Assalamualaikum dan hello semua. Kembali lagi dalam Hit Hatter Channel. Tapi kali ni bersama saya Farahani Zainati. Anak ibu demam lah. Kenapa naik ruam merah pada tangan kaki Imran ni? Okey, hari ni saya nak kupas sikit mengenai penyakit HMFD. Sebenarnya, saya tahu penyakit ni pun selepas adik saya dijangkiti penyakit ni tak lama, dalam kira setahun yang lepas jugalah. HMFD atau nama panjang dia, penyakit hand, foot and mouth disease, atau nama Melayu dia penyakit tangan, kaki dan juga mulut, di mana lepuhan berisi air muncul di tangan, kaki dan juga di dalam mulut. Sebenarnya penyakit ni pernah jadi topik dan juga wabak dekat Malaysia dan masih lagi wujud penyakit ni dekat Malaysia. Penyakit ni juga merupakan penyakit berjangkit yang biasanya terjadi dalam kalangan umur 10 tahun, termasuklah bayi yang paling mudah untuk dijangkiti. Orang dewasa macam kita ni boleh juga terkena dan juga ada ramai saja yang dah dijangkiti. Tapi bilangannya tidak ramai seperti kanak-kanak yang dijangkiti. Penyakit ni juga tak serius tapi boleh bawa kepada kematian. Ha, seram kan? Ia kerana HMFD ini boleh merebak kepada orang lain dan juga barangan yang terdedah. Lebih terperinci lagi, HMFD disebabkan oleh virus kumpulan Actinovirus. HMFD merebak dari individu ke individu dengan kontak secara langsung melalui lelehan hingus, air liur, najis dan cecair ruam dari mereka yang dijangkiti. Antara tanda-tanda anak kita dijangkiti penyakit tangan, kaki dan mulut ni termasuklah demam, mual, muntah, rasa letih, ketidakselesaan umum, hilang selera makan dan kerengsaan pada bayi dan kanak-kanak. Tekak dan tonsil membentuk ulsa kecil manakala tangan, kaki dan kawasan diaper iaitu lampin dijangkiti ruam dengan ciri-ciri fizikal iaitu lepuhan kecil. Biasanya penyakit ni sederhana dan ruam sembuh dalam masa 5 hingga 7 hari. Bukan pencegahan ataupun langkah-langkah untuk supaya anak-anak kita ni tak terkena dengan penyakit HMFD ini. Antaranya adalah dengan kerap cuci tangan. Kalau kita search kat Google tu, banyak langkah-langkah pencegahan ataupun langkah-langkah cuci tangan dengan betul, ikutlah supaya anak-anak kita ni tidak terkena dengan penyakit ini. Yang kedua, elakkan berkongsi barang dengan kawan-kawan di sekolah seperti bekas makanan, alat tulis. Bukan nak cakap kita ni kedekut ataupun apa, tapi pepatah ada cakap, mencegah lebih baik daripada merawat. Yang ketiga, pakai pelitup muka kalau kita ni batuk ataupun bersin ataupun keluar di tempat awam supaya virus yang ada dekat kita ni tak terspread dekat orang lain. Yang keempat, dengan pakai hand sanitizer supaya terhindar daripada terkena penyakit-penyakit HMFD ni. Dan yang terakhir, dengan elak berada di tempat yang sesak ataupun shopping-shopping kompleks, sebab kawasan-kawasan ni adalah tempat yang berisiko tinggi untuk kita terkena dengan penyakit HMFD ni. Itu sahaja info yang dapat saya kongsikan mengenai HMFD ni. So, jumpa lagi di video akan datang. Bye!